Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai umat Islam, kita perlu merancang untuk mendapatkan pahala sedekah yang berkekalan, contohnya seperti menyumbang kepada pembinaan masjid dan sebagainya, kerana pahalanya adalah berkekalan. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza matal insanu in qata'a anhu 'amaluhu illa min salasatin, illa min shadaqatin jariyatin aw 'ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu." Maksudnya, apabila meninggalnya manusia itu, putuslah segala amalannya melainkan tiga perkara, iaitu sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, atau anak soleh yang mendoakannya. Hadis riwayat Muslim. Allahu a'lam.